السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'ad Pengurusi yang saya kasihi yang berusaha Tuan Nur Azlan bin Yahya Saya ada panggil Cik Lan eh. Saya tengok Cik Lan ni saya akan ingat Dun Lama dari dulu tahu di Dun Dan terkenal sebagai satu orang yang pakai kemas Hari ni saya pun patutnya pakai baju Melayu juga. Tapi oleh kerana hari ni tonggu tak ada. Jadi <giranya> pakai tak pakai sampin. Yang berbahagia ahli-ahli majlis Bandarang Kangar. Tak tahu saya tak tahu ada ke tak. ada. Yang berusaha Tuan Razif bin Jacob Yang ni tim saya di Sabah baru ni. Uh, Setiausaha Majlis perbandaran Pengarah-Pengarah uh, Jabatan uh, Unit seterusnya Tuan-tuan sekalian Saya bahagikan kepada Dua bahagian Saya akan ringkas saja Ceramah saya kemudian sesi soal jawab Supaya tuan-tuan boleh tanya Saya tahu tuan-tuan mungkin ada banyak benda Nak tanya Yang pertama ialah uh, Saya nak ingatkan diri saya dalam semua hal-hal ataupun hal ehwal perkara-perkara ibadah yang Allah subhanahu wa ta'ala suruh kita buat bagi mencapai satu perkara iaitulah taqwa dan taqwa saya sebut tuan-tuan sebut tapi taste untuk merasai takwa itu mungkin tidak semua. Mungkin saya tak rasa ataupun tuan-tuan tak rasa. Tapi tujuan ibadah itulah untuk kita takwa. Sebelum saya nak pergi lagi, saya diperlih ni nak bagi tuan-tuan dekat dengan gambaran. Banyak makanan-makanan baru yang datang. Penuh orang. Setiap kali makanan baru datang, penuh orang. Kita nak pergi tak boleh ada kedai saya tak mau sebutlah nanti jadi iklan kat sini pula kan. Ada satu kedai kopi baru. Saya tengok dua tingkat, oh penuh orang. Lah. Kalau kita tengok kedai kopi ya. Lah. Semua kita penuh minum kopi. Tapi at least banyak kawan dia nak pergi try sekali. Dia nak rasa, dia nak try untuk dia nak tahu taste tu what is different between this coffee and that and that so dia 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 nak rasa sebab kita ni kalau orang kata ada orang Melayu khususnya kalau ada orang kata kedai makan sedap oh pakat kat mana kat ada? bagi location sebab kita nak pergi rasa kenikmatan makanan yang telah dikhabarkan kepada kita tu Allah Subhanahu Wa Taala bagi satu perkara yang nikmat yang manusia kena rasa dan dia akan memahaminya iaitu apa takwa takwa ni nak ceramah boleh lah saya nak ceramah pun senang tapi macam mana untuk achieve untuk mencapainya itu itu yang sukar Allah kata dalam Quran ya ayuhan nas u'budu rabbakum allazi khalaqakum walladziina min qablikum la'allakum tattaqun wahai orang-orang yang berim, wahai manusia sembahlah Tuhan yang telah menciptakan kamu dan menciptakan mereka yang sebelum daripada kamu la'allakum tattaqun mudah-mudahan kamu bertakwa dia punya tujuan kepada ibadah itu bukan di masjid dapatlah berkedalan dengan orang kampung kita orang kata tak tahu kenal orang Korea langsung that's not the higher objective of ibadah itu bukan the highest objective of ibadah the highest objective of ibadah ialah la'allakum tatakun supaya kamu bertakwa daripada takwa itu kamu akan dapat rasa yang lain kita ni... Uh, apabila kita tidak merasai sesuatu. Ataupun tak ada lidah tu. Maka kita, ta kita tak ada perasaan. Tuan-tuan tak pernah pergi ke satu tempat. Mekah lah katakan. Jepun ha? punya tempat yang cantik. Orang sebut... Orang yang pernah pergi ke Mekah kah? Ha? Dia pernah pergi ke satu tempat kah? Ha? Ke Kerabi kah ha? tak pernah? Once you mention nama tu semua gambaran itu akan datanglah fikiran kita, perasaan kita. Masa kita sebut kata kita dah kemiat apa orang yang kita baik. Sebut nama dia saja semua benda tu akan kita rasa. Makanan juga. Kalau kita tak pernah makan kita tak tahu. Orang yang tak pernah makan durian ke, tak pernah makan buah-buahan tertentu, kita sebut walaupun kita cerita dia dengar, kita cerita dia tak ada feeling tu tapi orang yang pernah rasa once you sebut perkataan tu segala experience pengalaman yang dia merasa itu akan datang dalam diri dia Allah SWT kata keseluruhan kamu ibadah kepada-Nya ialah supaya kamu bertakwa bila kamu bertakwa kamu akan mendapat semua hal-hal yang lain eh uh, Apabila kita mula dewasa, daripada muda, kita orang jadi tua, kita masa budak-budak dulu, feeling manusia. Bila orang cakap, ham berkenan kat orang ni, ham berkenan, kita rasa itu satu orang musik kita. Tapi bila kita dewasa, balik, jadi wanita, jadi lelaki, kita tahu apa makna lelaki suka pada perempuan, perempuan suka pada lelaki. Karena kita ada rasa, ada nafsu. Apabila kita tidak ada, kita tak dapat memahami hal itu. Takwa juga demikian. Apabila kita ada, kita akan melihat segala-galanya pada dimensi yang baru. Bukan pada dimensi yang sebelum. Sebab tu kadang-kadang orang tak faham kenapa orang menolak satu hal. Hang ni bodoh lah. Tapi siapa yang tak mau? Tapi dia tak mau itu satu nikmat dalam diri dia. Kerana dia rasa dia berjaya mempertahankan suatu nilai yang dia tahu he is, he is the only yang tahu the taste yang ras, ada apabila dia mengalami hal itu rasa dia kita datang kepada puasa puasa juga sama Allah kata apa ya ayuhal da ya ayuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun sama Wahai orang-orang yang beriman, dicatatkan, ditulis, ditetapkan kepada kamu puasa, seperti mana ditetapkan kepada orang-orang yang sebelum daripada kamu. La'allakum tatakun. Mudah-mudahan kamu bertakwa. Maksud, tidak semestinya semua orang yang puasa takwa, tapi ia adalah satu jalan untuk mencapai takwa. Mudah-mudahan nanti kamu akan menjadi orang-orang yang bertakwa. Maksudnya, kalau saya puasa, Tonton puasa, tapi nilai takwa itu tidak hadir. Saya tidak memenuhinya. Saya tidak memenuhinya. pasal that is the purpose Allah telah fardukan puasa kepada kita, sehingga kita memahami the whole concept oleh ibadah. Why Allah subhanahu wa ta'ala always invited us to do all this ibadah? Kenapa? Sebabnya kerana Allah subhanahu wa ta'ala mahu you taste the meaning of taqwa. Bila you merasai makna taqwa itu, maka kita akan mempunyai satu persepsi yang berbeza tuan tengok orang yang dulu dia suka satu benda. Saya nak bagi faham sebelum nak pergi pada iman. Kita cinta pada satu orang. Eh, cinta. Suami isteri. Dulu bercinta. Semua gambaran tentang dia cantik. Once berkelahi, meluat, tak ada benda yang elok lah. What is it different? Kerana taste yang ada sudah berbeza. Apa yang ada dahlah berbeza. Dulu tak dapat tengok pun tengok gambar. Tak dapat tengok gambar pun baca balik WhatsApp, kontur tulis. Walaupun salah ejaan, baca lagi sekali. Tetapi apabila hal itu berubah, semuanya menjadi benci. Tengok tayar kereta dia pun meluatlah. Belum tengok kereta dia lagi, belum lagi orang dia. Apa diri yang sama tapi makna dalam dalaman yang berbeda. Takwa akan menjadikan kita berbeza dalam penilaian, cara kita lihat, rasa. Itulah iman. Sebab kita doa Allahumma habib ilayya al-iman. Wa zayyinuhu fi qalbi. Atau habib ilayna al-iman. Wa zayyinuhu fi qulubina. Jadikan kami mencintai iman dan hiasilah ia di dalam kulubah kami. Jantung-jantung hati. Saya tahu tajuk tuan-tuan ni. Saya nak pergi sikit pada tajuk ni. Iaitu Allah kata apa? Al-akhilla. Yawma izin ba'duhum li ba'din adu. Illa al Kawan rapat. Rapat ni. Kawan-kawan rapat ni. Pada hari kiamat kelak. Kesemuanya. Setiap antara mereka menjadi musuh. Mutaqin, kecuali orang-orang yang bertakwa Semua yang kita kawan rapat ni hari akhirat kita akan bermusuh kecuali orang-orang yang bertakwa Okey Ini satu hal yang penting untuk kita faham Agama apabila dia hadir dia bukan soal do and don't apa yang kita boleh buat dan apa kita tak boleh buat tetapi dia di sebalik arahan Tuhan saya dah sebut di sini bangli dulu Allah ghaniyyu hamid Allah maha kaya lagi Maha terpuji Allah tidak memerlukan kita segala syariat yang disyariatkan kepada kita tidak ada apa-apa manfaat kepada Tuhan kerana Tuhan itu ghaniyun hamid maha kaya lagi maha terpuji all the benefits adalah kembali back to us kembali kepada kita dia bagi apa arahan kembali kepada kita dan dia ciptakan manusia ini sangat begitu complicated it's not easy to understand dia punya bukan soal tubuh doktor yang pakar tubuh pun dia mungkin tahu tubuh tapi dia tak boleh nak fahami feelings tengok muka sama dua beradik sama feelings berbeza sikap berbeza keberanian berbeza watak berbeza ada perkara yang manusia out of control dia tak boleh nak buat apa Misalnya ada orang lahir-lahir suara memang kuat. Tak apa ya. Nak pederah seluruh pun tahu tu lah. Ada orang yang lahir memang suara perlahan. Ada orang memang suara tak sedap. Tak payah duk suruh dia memang suara tak sedap. Ada orang memang suara sedap. Kan? Ada orang lahir memang handsome. Tak payah, tak payah duk pi buat pembedahan artis Korea ke apa. Memang handsome. Ada orang lahir tak handsome. Ada orang Allah bagi handsome, cakap pandai. Macam-macam Allah hiasi manusia. Benda-benda yang di luar daripada kontrol kita, Allah tidak persalahkan kita. Tapi perkara yang di dalam kawalan kita. Dan kita boleh develop benda tu. Itu ada nilai di sisi Allah. Salah satunya ialah hub, love, cinta. Manusia cenderung untuk cinta kepada orang yang buat baik dengan dia. Itu cinta semula jadi semula jadilah. Mak cinta pada anak. You tak payah ajak. Besok dah jadi mak, kena belajar macam mana nak sayang anak. No need to be taught. Sebab apa? Itu benda yang already ada dalam diri manusia. Tapi mencintai seseorang di atas sebab Pasal apa kau suka kat dia tu sangat? Aku tengok tak kaya, tak handsome. Aku cinta kat dia sebab ilmu dia, akhlak dia, sebab iman dia, sebab aku selalu tengok dia buat baik. This is something beautiful yang ada dalam diri manusia yang mana cinta yang asalnya feelings develop daripada satu nilai baik yang ada pada kita. Kita tengok satu orang oleh kerana kita suka benda baik. Kita tengok orang buat baik kita cinta pada orang yang buat baik. Tuan-tuan sebagian orang dia suka bola sepak pasukan bola sepak marah orang komplain. Manchester ke Liverpool ke marah sampai nak bergaduh kalau orang komplain pasukan bola sepak dia satu sen pun pemain tu tak bagi kat dia tetapi oleh kerana dia suka benda yang kontu ada pasal apa yang suka kat dia dia pun naik motor besar aku naik motor besar suka ini nilai-nilai yang mana manusia kerana ada nilai tu dalam dia dia suka pada orang Nabi kata al-arwahu ...junudun mujaddada ruh adalah merupakan troops tentera yang terlatih yang disatukan ma ta'arrafat minhu ta'allaf benda yang dia kenal dia akan baik dia akan apa cenderung oleh kerana cinta tu boleh dikembangkan. Ada orang yang cinta kawan dia. Cinta ni yuk. Saya cinta ni maksudnya. Uh, kita Arab lebih luas. Tapi kita tak. Al-hub. Juga Arab lebih kurang. Al-hub. Cinta. Love. Cinta. Orang Melayu pun cinta. Cinta ni. Cinta boleh jadi cinta negara. Cinta kepada kekasih. Itu ada elemen lain. I'm talking about love bukan kerana apa nama soal seksual. soal no no cinta yang berdasarkan kerana persamaan nilai. Oh cinta satu orang tu kerana apa? kerana nilai baik yang ada pada dia. Kalau kita cintakan dia kerana nilai iman atau nilai soleh, dia pun tak ada kepentingan apa. Pasal apa siapa duk suka kan? kat dia tu. Kat pakcik tu. Pakcik tu baik kan tau. Dia tu tolong orang dulu. Aku aku tak ada apa. Nilai ni tidak dicapai oleh semua orang. Oleh kerana ia tak dicapai, maka di akhirat kelak dalam hadis yang diruayankan oleh Imam Muslim, Allah subhanahu wa ta'ala tanya, Ainal mutahabu Nabi Jalali? Mana orang yang bercinta, sayang, menyayangi disebabkan kemuliaan aku? اليوم أظله أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي Hari ini aku akan lindungi dia di bawah lindungan kau, aku. Pada hari yang tidak ada lindungan, melainkan lindungan kau. Special place. Special position. Untuk orang yang. Hanya kerana saya sukalah kawak. Saya tengok awak buat, buat baik. That's all. Tidak ada kepentingan dunia. Kita ingat. Something like. Something like just feeling. Tapi ada nilai di sisi Allah. Di akhirat kelak. We are protected. Disebabkan kerana ada cinta tu. So kita mungkin boleh duduk. Seketika. Nak tengok Siapa dia yang aku suka pada dia kerana Allah Aku tak ada kepentingan Dia pun suka ke aku kerana Allah Jika kita ada Kita ada satu position Di akhirat Okey Manusia dalam persahabatan Sekejap saya nak pergi Nak buka ruang ni Manusia dalam persahabatan ni Kita condong kepada sebahagian manusia atau banyak manusia pasal apa kawan kata dia pasal kedudukan dia pasal apa yang dia boleh bagi ke aku dan walaupun kadang-kadang kita tak ada apa aku dia kawan baik lama aku tak ada that's all tapi dalam, dalam banyak keadaan kalau kita selami diri kita kita akan tahu bahawasanya kita bersahabat dengan sebahagian orang kerana sesuatu yang ada pada diri dia. Itu tak mencapai. Tapi kalau kita boleh jujur dengan kawan kita, sehingga kita boleh berdoa kepada dia dalam keadaan dia tak tahu, artinya kita jujur dalam banyak keadaan orang ni dia kata doa lah kat aku insyaAllah hampirlah aku doa kat hang hak kata aku doa kat hang dia tak doa pun tuan-tuan cek diri tuan-tuan sendiri Apa ramai orang yang tuan-tuan kata aku doa kat hang tuan-tuan tak doa pun kata masa tu je saya selalu mendoakan awak sembang eh. Betul tak? Ramai orang yang kata, tak apa. Saya doa selalu. Masih bila? Mungkin saya peng, Mereka orang yang kita jujur. Ni saya cerita lepas saya dah tak ada dah. Saya rasa saya doa lebih banyak, terlalu banyak yang doa pada ibu dan ayah saya. Sebab mereka dah meninggal. Every time saya teringat kubur, saya akan doa. Saya risau. Macam mana dia orang dalam kubur? Saya kata, oh Allah. Saya, bukanlah. Saya kata, Rabbi ghafir li wali walidaya. Wajah qabruhum raudatan min riyadi jannah. Jadi kubur mereka taman daripada taman-taman syurga. Lebih banyak daripada saya doa pada mereka masih hidup. Itu Kadang-kadang, mak saya ah, Angah, dia panggil Angah. Angah doa lah kat mak. InsyaAllah. Doa juga. Masa semayang doa. Tapi bila dia tak ada, segala kerinduan kita pada dia tu, kita doa kat dia. Sebab saya rasa saya jujur lah. Sebab memang mak saya, ayah saya. Kita tengok satu kawan kita yang kita sayang, adalah masalah. Without telling him, tanpa kita memberitahu dia, kita doa kat dia. Ya? Tak semua kawan yang kita doa kat dia. Ya? Dalam hadis Muslim Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan da'watul muslim li akhihi bi dhahril ghaib mustajabah. Doa orang muslim kepada saudaranya, yakni saudara muslim dia. Dalam keadaan kawan tu tak tahu. Mustajabah. Tuhan terima mustajab. Ala inda ra's roks, balakun muwakkal. Di sisi kepala dia ada malaikat yang diwakilkan. Kullama da'a li akhihi khairan. Setiap kali dia doa kebaikan untuk saudaranya. قال setiap kali dia doa untuk saudara dia malaikat yang diwakilkan itu kata amin untuk kau pun sebegitu tuan, -tuan sebagai orang memperoleh rezeki yang baik kerana dia kesian kat saudara muslim Tengok orang tu mega, ya Allah, bagilah rezeki kat dia. Kesian, nak tolong tak boleh. Kita bawa kereta ke, kita duduk tengok ke, kita pergi tengok orang sakit, ya Allah, sembuhkan dia. Tanpa kita beritahu, ni, aku dah doa orang tau. Itu ha? ha, orang suka beritahu. Supaya, tapi sungguh, kadang-kadang kita doa, kita tak sungguh. Ambil syarat dah. amin. Macam kita doa Sebab yang kita doa Doa dalam majlis, majlis rasmi kadang Kita bukan bersungguh Orang yang mengaminkannya Sebab tu saya tak berubah minat Doa majlis rasmi Tuan-tuan uh, Nabi kata Malaikat tu kata amin Untuk kau pun seperti itu sebab tu kalau kita tengok orang susah Ya Allah bagi rezeki kat dia Amin Malaikat kata untuk kau seperti itu. Sebab itu sebahagian orang, Allah limpahkan rezeki kepada dia. Kesihatan kepada dia. Kebijaksanaan kepada dia. Kedudukan kepada dia. Disebabkan banyak dia doa pada orang lain dengan jujur dia. Tengok kawan kita di pejabat, susah. Kita tak apa, kita doa dah. Tengok semayang, sujud teringat kawan kita. Ya Allah, kawan aku tu tak berapa bapa dia sakit. Kita doa. Kan? Bukan ada hadis tapi saya ramai orang hantar email. jumpa, semua orang kata a e doa orang saya Hazat, ustaz doa saya, Tomazah doa saya. Tak ingat ramai. Tapi saya ini bukan saya bukan contoh teladan tapi nak cerita pengalaman. Saya kata ya Allah semua orang yang telah meminta supaya aku berdoa padamu Memihun kepadamu tentang hajatnya ku tunai kelah hajat mereka ke semua sekali dan saya cubalah melazimi doa ni ya dalam bahasa Arab kull ya man sa'alani an as'alaka faqdi hawaijahum ya allah semua orang yang meminta aku meminta padamu tunai kelah hajat mereka saya di atas Pasal saya pun kata insyaAllah. Dan saya harap Allah Subhanahu Wa Taala juga menyatakan malaikat tu kata amin. Apa yang menjadi hajat mereka juga menjadi hajat saya. <laughs> Cuma kalau mereka nak kahwin dua jadi jadi hajat saya juga lah. Ya, <laughs> wow. Uh, Apa nama saya sebut itu sebagai mukaddimah untuk membolehkan pengusir um, ke ruang. Saya suara kurang sikit. Tapi suara so, untuk dengar. So, ha? Huh? Uh, Uh, balik daripada Sabah Harazif nampak saya tengok sehatnya mungkin dia, dia makan ubat lebih dia dosa korang saya dosa banyak sikit jadi uh, apa, hilang suara sikit okay. terima kasih banyak silakan jika ada soalan terima kasih Abang Dato. uh, Alhamdulillah uh, itu ringkasan pertama daripada uh, Abang Dato. So kita ada beberapa soalan yang kita tak buka lagi kepada Tuan-Tuan dan -tuan, Tuan, Puan-Puan uh, itu ada beberapa soalan yang akan kita bangkitkan dan akan berbincangkan uh, pada pagi ini uh, Kita bersama tengah dengan Bapak Datuk Jadi kalau kita tengok tajuk uh, Datuk, uh, Ramadhan Pembangkit Ukuhah Islamiyah Jadi soalan-soalan yang akan saya ini untuk kita penjelasan perbincangan ini adalah berkisahkan kepada Ukuhah Islamiyah So, soalan yang pertama yang saya akan kemukakan kepada abang Dato uh, bagaimana cara untuk mendatangkan keikhlasan dalam beribadah dan keberkatan dalam bekerja. Terima kasih. Tuan, -tuan soalan mudah tapi jawapan bermudah tapi nak buat payah. Kunci kepada semua ibadat diterima ialah ikhlas wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Mereka tidak diperintahkan melainkan untuk mengabdikan diri pada Allah ikhlas untuknya agama. Supaya tak ada lelah aku buat kepada Allah. Senang nak sebut. Tapi kalau kita nak fikir tuan-tuan. tuan kerja kat sini ya. Saya jadi mufti ke? Kan? Mukillah orang ingat. Ada orang suka, ada tak suka, ada orang kata ternama, ada tapi berapa lama? Berapa lama orang boleh kenang kita? Kita ada contoh dalam negara kita, ambil lah siapa, saya lalu buat. Orang politik, buat bangunan hebat lah apa zaman dia, berapa lama orang ingat? Masa zaman dia punya hebat, lepas tu, yalah, bila habis zaman dia, orang kata, kata apa macam tu kan? Tak ada orang kenal dah sangat taklah menang lah macam tu. Kalau kita harap orang kenang kita, kita akan berakhir. Tak nanti orang, tak nanti orang lain. Kita jadi katalah yang Cik Lan kata jadi yang petua hebat. Zaman dia orang kena mari yang petua baru, orang cakap yang petua baru. Orang jadi raja, maharaja apa. Zaman dia orang kena. Habis dia tak ada, orang nama jalan, nama bangunan, nama habis. Setara mana? Tak nanti banyak tuan-tuan. Kalau tidak kena Allah. Melainkan kita ada anak yang salih. Kita mati. Satu family menangis. Berapa lama? Sebulan? Dua bulan? Empat bulan kemudian mereka pun mungkin boleh duduk depan TV. Tengok. Gambar lawak dan mereka pun gelap. Sekali-sekala teringatkan mak ayah. Padahal sepanjang hidup kita membetak, membesarkan mereka. Kalau kita tak ikhlas, kesemuanya pergi habaan mansurah. Hilang macam tu saja. Dan kita sentiasa dirundung kekecewaan. Tension. Ramai orang kita jumpa, tengok aku buat macam-macam. Tapi dia pun tak kenang kat ke aku. Saya kalau saya, saya saya berharap saya tak cakap benda tu. Saya doa sehingga akhir hayat. Saya bagi saya kat orang cakap macam tu Koyak je. <coughs> Cepat koyak. Memanglah manusia ni kurang kenal. Tonton buat good things. Sekarang netizen punya boleh viral. Tonton buatlah kata satu benda. Tonton buat viral. Sejuta like. Seminggu, dua minggu. Next week, orang pula. Tak ada dah cerita tu. Dan kalau semua orang kenang kita pun, kita sebagai satu orang, katalah saya jadi mufti lah, ataupun yang petua, lah. orang kata, bagus. So, apa saya dapat? Syekh Han bagus Datuk. Sen, apa saya dapat? Apa saya dapat? Saya mati, tak ada lah. Kalaupun saya, bila kita mati pun orang kenang. Okey, kalau orang kenal kita mati, kita tahu lah. Kita mati, orang semua puji kita. So, apa kita dapat? Kita tak perlu semua tu. Kita ada alam baru. Dia buat, -buat bunga lah, dia buat, -buat bangunan kah. Lain kali, kontraktor bangunan tu yang dapat untung bukan kita. Kita perlukan pahala kita perlukan pahala. kita perlukan ganjaran di sisi Allah wamal hayatud dunya illa laibun wala tidaklah kehidupan dunia ini melainkan permainan dan sia-sia semuanya akan pergi sebab itu perlunya ikhlas. Dan saya selalu bertanya diri saya sendirilah. Tuan-tuan mungkin juga. Hatta saya main ceramah ke tuan, -tuan ni, saya ikhlas ke tak? Yang fikir panggil, sekejap lagi mufti tak bagi pi, pangkatan mufti tak pergi pula, pergi lah. Hmm? Apa yang saya cari untuk saya mari? Mungkin orang tengok, oh banyak ceramah Dr. Mazalam dalam YouTube. So, so what? Ramai orang tengok, banyak orang like sekarang, tak like ke? So what? Apa saya dapat? Game PMT dapat kot. YouTube bagi duit kot. Dengan game seorang sudah. So saya dapat apa? Tapi kalau saya ada ikhlas, mudah-mudahan saya dapat. Demikian kalau kita pasang satu paku pun di satu tempat, tertegaknya bangunan itu dengan baik dan kerja itu dengan baik dengan ikhlas supaya kita buat ni jujur at least jujur atas kerja kita sendiri pasal aku dah ambil rezeki ni aku dah janji untuk berkhidmat aku khidmat dengan baik supaya Allah tak tanya aku ikhlas antara kita dengan Allah so bagi saya wallahu taala alam itulah hal yang sentiasa kita kena buat koreksi diri kita sebab tuan-tuan akan lalui. Habis jawatan ni, habis kita. Tuan-tuan peganglah jawatan apa pun. Masa agama kita si orang puji. Bagus. Kita pun seronok. Manusia ni semua orang happy orang puji. Walaupun kita cuba nak bam, tak ada orang tak happy pun. Walaupun saya sebenarnya antara orang yang rasa sabut juga dengan orang nak ambil gambar ni. Kadang-kadang tak boleh berjalan. Kalau keluar pergi ni. Tapi Kadang-kadang kita fikir, ialah ada perasaan, oh ya dah goh, orang ambil, kan ramai betul orang ambil kan gambar aku. Dan kemudian kita fikir, so what? Kemudian apa? Batuk apa kali lah, tuan-tuan tak orang ayak. So, itu jawapan daripada soalan pertama. Thank Masalah so, yang kedua ni Datuk Kami ni ramai di Masjid Pembangunan Kangan ni uh, Lebih kurang dalam 250 orang ya. Yeah. 250 orang Jadi berbagai, berbagai kainah dan pangai dan sebagainya lah Dalam diri masing-masing tu Jadi apakah ciri-ciri yang perlu ada dalam jiwa individu Bagi mewujudkan ukuah untuk membentuk satu pasukan dalam organisasi Apa yang perlu ada dalam jiwa seseorang tu macam kami ada 250 orang ...berbagai kainah dan sebagainya so kita nak membentuk satu pelekat yang itu apa perlu ada berjiwa jiwa seorang tu Tuan-tuan, bila kita pi apa kursus uh, team building lah apa-apa <laughs> macam-macam teori dia buat. Tapi tidaklah semua, bahkan pasukan team building tu pun sendiri gagal bina team building kadang-kadang. Kan? So, so so okay nak bagi kita biasa satu apa uh, induction untuk kita biasa bertugas tapi at the end of the day benda ni balik kepada diri kita sendiri bila kita masuk bertugas kita nak buat tugas berdasarkan gaji yang dibayar supaya kita tahu gaji kita tu halal so kita cari environment yang mana membolehkan kita menjalankan tugas untuk environment tu kita perlu kerjasama dengan ramai yang terlibat dengan urusan kita. Kita kerjasama dengan dia dengan sebaiknya dia akan dia nak membolehkan tugas kita berjalan dengan baik. Dia soal. <coughs> Kalau itu berlaku, berjalanlah tugas kita. Berjalanlah tugas kita. So team building ataupun organisasi apa, dia duduk dalam diri kita. Kita tak boleh pretend to be. Dan kemudian, masalah manusia ni bila kita duduk dalam mana-mana organisasi dalam hidup ni kita jangan ambil semua yang orang kata ha. <laughs> manusia ni ada kadang-kadang dia terkata dia terlajak kalau kita ambil kira setiap titik koma nota yang orang kata dalam hidup kita kita tak boleh hidup A lot of thing kadang-kadang kita hadapi dan orang kata. Kita hadapi semasa itu tapi kita tak payah carry forward saya taklah terbaik Memang tak Tak pun Tapi uh, Saya rasa saya tahan Belum juga Banyak macam-macam Tapi saya jumpa balik Kemudian saya baik Saya kira sebab Hidup terlalu singkat Untuk memikirkan perkataan dia Terlalu singkat You selesai perkataan tu Dengan Allah Ta'ala lah. Aku jumpa Pasti apa dia tu Kadang-kadang dia tu dia tu dulu kata kat Datuk Teruk, Datuk Teruk tak tahu. Tahu, saya kata. Tapi, dia jumpa saya, dia salam, dia sembang, saya sembang, tambahkan. So, I, kita limit lah. Oh, benda ni saya tak boleh buat dengan dia. Mungkin dia tak satu tim dengan saya. Tapi, yang the rest thing, saya boleh, kata dia. Marah. Masa tengok hari tu marah. Eh, saya marah pasal isu itu. Isu tu habis, selesai lah. So jangan carry forward khususnya orang perempuan jangan akhirnya dia kemurungan dia memikirkan memikirkan dan memikirkan untuk apa nak memikirkan dan banyak benda sebab itu we should always put in front of our eyes what for untuk apa apa yang saya dapat so kita release banyak orang kata kita mok kita kadang-kadang ada kata kita tapi dia tak dia pun dia rasa aja nak marah. Kita duduk di pejabat mestilah ada lebih-lebih kau. Ada orang memang dia tak ngam. Saya pun ada. Saya tak leh ngam kau orang tu. Tapi saya tahulah benda apa yang saya. Saya nak urusankan dia banyak mana. Saya pakai hak banyak tu je lah. Yang lain dia punya tabiat ada orang. Dia satu watak yang dia dengan kita kita tak leh pergi. Tapi tak apalah kita itu dia punya watak, bukan saya punya watak. Saya perlu dia macam tu. So saya deal yang macam tu eh kan dia. Saya tak perlulah satu saya tak mau pergi ke organisasi di satu teori yang badak. Kata dia dia orang yang buat ni saya hadir lah kursus induksi macam-macam ni. So orang oh, main tu lah main The life is not simple like that. Kan? Hidup tidak semudah permainan itu. Hidup ialah diri kita. Diri kita. Bagaimana untuk kita berdiri tegak sebagai satu insan? Simple lah. Untuk saya fikir untuk diri saya, saya ni cakap mungkin pandai lah. Belum tentu pandai buat. Kan? Kita ni simple je kerja kita semua ikut-ikut. Tapi dia punya nak buat tugas. Tugasan kita dalam dunia ni. Collect sebanyak mungkin pahala. Dan reduce sebanyak mungkin dosa. That's all. Itu je. Jadi mufti kan. Jadi pengaruh. Pembandaran kan. Sama je. Dan agama tak kata kalau jadi mufti. Semayang dua rakaat. Pahala dia lebih sikit. Kalau MPK. Pahala bawah-bawah je. Dia tak ada. Mungkin yang jadi MPK tu. Pahala dia lebih banyak daripada mufti. Disebabkan kerana ikhlas dia. Disebabkan kerusakan dia. Kesungguhan dia. So. Tugasan kita ialah nak cari pahala ni. Pahala tempat kerja, pahala di rumah, pahala di luar rumah dan nak elak kalau boleh, nak elak dosa. Tak ada orang yang tak berdosa, pakat berdosa. Semua orang ada nafsu, ada kesalahan. Tapi nak reduce supaya pahala lebih banyak pada dosa, dia asal. Dan ada benda yang masalah dosa ni. Dosa kita tengok tu ke, pegang apa hak dia? Hak kita Astaghfirullahaladzim, minta ampun Allah. Allah pun. Tapi yang payah bila kita babitkan orang. Kita pergi tuduh dia benda yang dia tak buat. Oh, yang tu astaghfirullahaladzim tak jadi. Nak kena pergi minta maaf ke dia. Kita pergi ambil harta dia. Yang tu astaghfirullahaladzim tak jadi. Astaghfirullahaladzim tu bukan tak baik. Baik antara kita dengan Allah. Tak cukup. Mesti minta halal daripada dia. So, kita ambil kira hal tu kalau kita ada prinsip tu saya rasa insyaallah kita berusaha lah untuk jadi orang oh, yang terbaik dalam hidup kita terima kasih terima kasih uh, masa itu Atas penjelasan soalan yang kedua itu mengenai apa yang perlu ada dalam jiwa individu bagi persoalan yang ketiga yang kita nak penjelasan kita selalu uh, berlakunya perselisihan pendapat dan juga perbezaan pendapat itu. Jadi Apakah kaedah atau pendekatan yang boleh kita ambil untuk mengatasi masalah ini? Okay. okay. Perbezaan pendapat ni tentang apa? Ada perbezaan pendapat yang membabitkan soal agama. Ini tak babit. agama, seseorang berpegang kepada apa yang dia yakin lebih diredai di sisi Allah. Kalau agama kita mencari bukan apa yang ustaz suka atau suka apa yang Allah redha apa yang Allah mahu pada hari dia mengutuskan rasulnya itu agama tapi kalau perbezaan tu perbezaan berhubung dengan organisasi kerja dia kata yang dia elok kita kata yang dia elok tapi kita kena tengoklah hak ni siapa dia punya bidang tugas responsibility itu duduk di bawah siapa kalau itu di bau dia, kita kata desain macam dia elok. Bos kita kata macam dia elok. Ha nak kena, elok tak elok bos tu lah. Kalau itu istihad dia, kita bagi istihad kita. Kita serah kat dia lah. Kalau itu persisian organisasi. Macam sama juga kerajaan. Kerajaan kata dasar dia elok. Kita kata yang dia elok. Dua-dua ni ada pro and con. Bukan soal mungkar dengan tak mungkar. Tak. Ini satu pandangan, ini satu pandangan. Tapi pemerintah kata begini yang dia bawa. Kita orang bawah. Apabila bertembung istihad pemerintah dengan istihad rakyat, istihad pemerintah dipakai. Kalau tidak, tak boleh ada sistem dalam dunia ni. Dia panggil, hukbul hakim yarfa'ul khilaf. Keputusan pemerintah mengangkat perbezaan. Maksudnya, Banyaklah hal. Kita kata pakai talbiga kereta, sebab kita balik kereta bahaya. Itu cekik. Kita kata yang tu yang selamat. Kita pakai. Dia suruh kita pakai. Pasal apa? Aku tak ikut ah. Ini dia. Alal mar'i muslim as-sama wa ta'ah malam yu'bar bin Di atas tanggungjawab setiap muslim sengah dan dengar dan taat selagi mana dia tak menyuruh pada benda yang ma'asyat. This is kaedah. Kau tengok dunia tak boleh buat, tak boleh hidup uh, perbandaran kata macam ni bangunan dia kata guna pasal lah bangunan aku tapi bangunan yang dia buat tu akan bagi efek pada orang lain dia tak bangunan aku dia tak dia wajib patuh pasal ni pemerintah kerana pemerintah dia memikirkan uh, di sudut dia dan dia bertanggungjawab di hadapan Allah Azza wa Jalla dan dia kena ambil melainkan apa yang pemerintah tu suruh tu sesuatu yang mungkar jadi kita tak buat. Kemudian kalau perselisihan tu perkara peribadi. Nak tengok perselisihan tentang apa. Ini perselisihan ni beza pendapat. Tadi beza pendapat berkelahi lain. Beza pendapat ni dia ada pendapat. Pendapat ni kita nak tengok. Dan kita nak berkelahi satu pendapat. Nak buat apa? Berkelahi pasal bola. Dia ni kata apa Manchester bagus. Dia ni kata libur. Dua berkelahi sampai dua jam. Apa punya? Yang main dia apa? Mahai pemain. Mahai apa? Uh, beli pemain pun mereka yang habis duit minum ayat hamba. Boleh sebenarnya satu orang nak eksersis otak dia. Tapi buang masa. Sebab tu agama larang bertengkak hak jenis ni. Kemudian, kalau benda tu hal orang tu. Satu orang tengok satu perempuan, dia nak buat isteri, dia kata cantik perempuan ni. Aku nak buat isteri. Kita tengok tak, aku tengok tak cantik. Dia tu kata cantik. Buat apa kita nak tengkap yang nak jadi bini? Bini dia, mata-mata dia. Apa kalut dengan mata kita dia? So, ini saya nak tunjuk contoh benda yang personal. Personal biar-biar ke lah. Bukan urusan kita, tapi melainkan kau tu buat mungkar. Benda yang salah. So, kadang-kadang kita pergi berbahas benda-benda yang tak ada kepentingan. Debat kita tu, persisian kita tu, kita kena tahu. Tu je saya kata, what for? Untuk apa ni? Melainkan benda tu ada argument. Ada rentetan. Terutama uh, decision makers. Uh, mereka kena ada mereka debate dan lebat dalam dalam syarat untuk menentukan satu-satu keputusan yang ada. Tapi kalau persisian peribadi, masuk bergaduh, tu cerita lain. Bergaduh ada step dia dalam uh, perdamaian dan saya jawab soalan tentang perbedaan pendapat. Okay, silah. Terima kasih, uh, eh, Datuk. Uh, kita faham uh, dalam pekuah Islamiyah ni ada empat cabang iaitu ta'ruf, ta'fahum, ta'un dan ta'kaful jadi kita minta penjelasan lah uh, bagi Datuk di atas empat, empat, cabang ni yang membentuk pekuah Islamiyah ta'ruf, ta'fahum ta'un dan ta'kaful ta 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 asal istilah-istilah ni bukan asal istilah yang digunakan untuk khuah Islamiyah tapi diperkenalkan oleh jamaah ikhwan muslimin kepada tim mereka di dalam mereka nak kuatkan organisasi mereka apabila Hassan al-Banna bercakap tentang soal ukhuwah dan kemudian mereka developkan ta'aruf maksud you to know each other kemudian ta'fahum to understand each other untuk kita faham antara satu sama lain kemudian uh, apa ha? ta'awun untuk kita help each other tolong antara satu sama lain kemudian takaful so you protect you support each other tolong antara satu sama lain itu dia kata uh, maksud ukhuwah yang sebenar di, betul lah uh, tapi uh, kalau kita lihat yang uh, di dalam ukhuwah Islamiah Quran kata inna al-mu'mineena orang mukmin bersaudara saya mungkin tak kenal tuan ada apa, apa tapi saya tahu saudara tuan muslim tuan susah tepi jalan saya jumpa saya tolong dia Kita tak kedai rakyat Palestin. Dah dia, siapa? Tapi bila Israel masuk Palestin, kita barah. Masjid dia dia kita barah. Sebab apa? Ukhuah kita. Kita tak kenal. Kan? Tetapi kita ada apa? Kita ada takaful. Tolong pedolong. Bantu membantu. Nabi kata lah hadis, Masalul mu'minin fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid. Iza shtaka minhu udun tada'a lahu sa'irul jasad bisahri wal umma. Bandingkan orang mukmin dalam ta'atuf kesian antara satu sama lain. Uh, tolong menolong antara mereka macam satu jasad. Apabila satu jasad yang gaduh sakit, yang lain pun berjaga malam dan demam. Gigi sakit, mata pun tak dapat tidur. So that should be our feeling towards our Muslim brothers. Tapi hari ni rakyat Palestin kena bom, baca-baca kena orang kita tengok tepuk, tengok TV macam tak ada masalah apa. Ha? India, India bunuh orang Islam dalam bulan Ramadan ni tak dibedarkan untuk sembahyang terawih. Bukan di masjid, di rumah sendiri pun tak boleh. So you 200 billion Muslim di India. Dilanyak macam tu. Kita tak ada masalah apa. Masih lagi dengan Bollywood kita. Dan sebuah-buahnya. There's no feeling. So, itu sepatutnya yang ada. Dan Allah akan tanya kita tentang hak ukhwah ini pada, pada akhirat juga. Okay. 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 Ya, bagi Datuk, soalan yang ke-6. Kalau kita tengok sekarang ni, Datuk, keterampilan ataupun cara pakaian orang tu, dia, adakah dia boleh uh, mencerminkan ahlak? Kalau kita tengok lah, di negara jiran kita dan sebagainya, memang ciri-ciri pemakaian dia pun cukup hebat, melambangkan keislaman yang cukup hebat lah. Tapi adakah benda-benda ini boleh uh, mencerminkan ahlak keperibadian keber ataupun dari sudut agama dan sebagainya? Pakaian ni ada dua. Satu, design. Design, passion. Satu lagi, ciri pakaian tu. Kita, agama ni tak, pernah, dia tak beritahu tahu. Uh, kena pakai baju Melayu baru berugama, dia tak beritahu. Dia suruh kita tutup aurat je. Orang perempuan, tudung labuh ke tiga segi ke ada bunga sikit ke tudung bawai ke apa ikan temenung ke ataupun ikan apa ikan ikan yang lain, lain ikan keli ke. dia tak ada benda-benda seperti itu dia hanya ada ialah tutup ke, ni uh, uh, seluruh tubuh dia melainkan muka dengan tapak tangan pada sisi jumhur para ulama dan kepakaian yang tidak sempit yang tidak syafafiyah yang nampak apa yang ada di sebalik uh, pakaian itu ciri-ciri pakaian uh, kalau dia memenuhi pakaian tu dia pakaian at-taqwa uh, betul uh, taqwa di dalam dadanya tetapi pakaian itu dia represent uh, diri dia sejauh pada dia apa uh, zalika adaa yuqrafda wala yuzaida quran kata yang demikian itu lebih mudah untuk di kendali dan tidak disakiti tanda mereka wanita muslimah uh, juga orang lelaki Cuma kadang-kadang ni macam tu lah. Agama ni ada bab. Dia panggil libas syuhrah. Pakaian yang pelik. Kita jangan pakai benda yang pelik walaupun walaupun benda tu tak salah. Tapi pelik ni Allah akan hina dia pada hari akhirat kelak sebab dia ada takabur. Pelik dia macam mana? Kita main apa? Pergi masjid. Kita pergi pakai satu pakaian dia orang kampung kita tak pernah tengok baju tu. Sekali kita pakai seminggu untuk cakap pasal baju tu. Passion apa kau. Kita kata apa salah je. Tutup aurat. Betul. Tapi not suit for you. Pasal dia menjaga hiat. takalit menjaga adat kebiasaan kan baju Afrika tu habsa kita pergi pakai taklah salah tak ada ulama-ulama Afrika pakai betul ya tapi Orang kampung kita tak pakai. Kadang-kadang kita pakai pakaian yang tak menjadikan kita pelik pada orang. Hatta lah kan. Pelik dia kadang-kadang dia tengok konteks. Orang semua pergi main bola. Hari main bola orang pakai track pakai apa. Kita hari tu pakai baju Melayu Sampin, songkok dia. Pi tengok hari anak kita main bola. Anak kita pun segan. Kan? Buat apa ayah pakai baju ni? Apa salahnya? Ni busana Melayu kita. Betul. Tapi dia jadi pelik dalam suasana tu. Kerana Nabi SAW di dibasuh syurah, Nabi larang pakaian yang menonjol yang pelik. So itu ada elemen juga lah. Kita susah pakai benda yang pelik. Kadang-kadang uh, umur juga. Pasal Islam ni dia mau keli kelihatan kita ni disebut maturity, matang, Kadang-kadang tak sesuai dengan umur. Umur dah 70. Dia kena peraga baju tu. Budak 20-an dia pakai baju tu. Kita tengok orang tua ni apa nak jadi. Menyebabkan orang mengumpat pula kadang-kadang. Kadang-kadang orang perempuan. Dah tua dah. Dia pakai baju sesuai dengan orang tua, -tua. Dia jangan pakai yang muda. Bukankah salah. Tapi dia akan menimbulkan elemen yang lain. Ustaz. Itu imam. Dia dalam konteks masjid kita, dia pakai jubah, dia pakai baju Melayu, dia pakai kain pelakat, it's okay. Itulah. Diterima. That is the pakaian yang kita terima. Itu imam pakai seluar jid, pakai t-shirt, pindah jadi imam. Baik. tu imam kan dia? Kita buat waktu imam pakai pelakat. Baik. Kan? Yang penting tu orang mah jawapan tu dari satu sudut betul eh. Tapi pakai dia kata, awak sembahyang aku batal ke Aku pakai seluar, rosak elok, hampa cukup. Hampa tu pakai, tu dia tu pakai t-shirt dah. Yalah dia tu makmum. Ha, habis berapa beza aku dengan dia? Dia buat macam tu. Beza dia pakai sekeruhan longgang lah. Kaji pasal Tak sesuai. Sebab dia ada nilai-nilai Macam tu juga. Saya tak bersetuju dulu saya bagi pendapat. Kes pelajar yang pakai serban pi sekolah ingat dulu. Lama punya kes. Dibuang dan diambil kes. Itu bukan pakaian dia. Sekolah ada pakaian dia. Pasal dia ada benda-benda. Hatta nelayan. Nelayan ada pakaian dia. Orang oh, nak pakai jubah pakai serban terjun laut kat ikan. Tapi tak apa kalau ikan tu dia saja tapi kalau Orang panggil buat Orang panggil buat apa Kita suruh pergi pekerja-pekerja Kontrak apa ada pakaiannya So agama ambil kira lah Hal-hal ni supaya kita taklah kata Aku yang penting tutup aurat Ya yeah. That satu bahagian Ada satu bahagian lagi yang agama Ambil, ambil kira Okay so, Terima kasih Itu penjelasan berkenaan dengan uh, Pakaian lah Datuk jadi soalan istilahnya kita yang eksperimen kita sedar bahawa kita ada hubungan dua punca iaitu dengan manusia dengan Allah. Jadi dengan Allah Taala tu kita tak pastilah sama kita ikhlas ataupun tidak tapi dengan manusia pun kadang-kadang kita uh, sukar nak memaafkan dan mengikhlaskan diri dalam menjadikan hubungan ni. So macam mana kita nak buat keadaan macam tu, uh, tu hubungan dengan Allah kena ikhlas. Dengan manusia mungkin kita tidak ikhlas tapi kita jangan menyakitkan dia. Tapi kalau kita ikhlas, kita ikhlas dengan kawan kita. Ikhlas apa maksud? Saya bagi sedekah kepada satu orang. Saya kena ikhlas dia atau ikhlas Allah? Bila saya bagi sedekah kepada satu orang. contoh bagi sedekah kepada satu orang susah. Atau membantu kawan yang susah. contoh kena ikhlas dengan Allah ke ikhlas dengan dia? Tak ha? tahu jawapan. Nak kena ikhlas dengan Allah ke? Ikhlas dengan dia. Ha? Dua-dua. Ikhlas dengan Allah maksud kita bagi kerana nak dapatkan ganjaran pahala pada Allah. Ikhlas dengan dia maksud apa? Ha? ha ya tu kepada Allah. Kita tak minta supaya dia balas. Ha, yang tu ikhlas dengan Allah kan? Kalau kita bagi kat ke dia, kadang kita minta dia, dia balas hati dalam jiwa kita. Kita tak ikhlas lah dengan, dengan Allah. Kalau kita ikhlas dengan Allah, kita, kita kita kita, tak, memang tak minta dia bagi balik. Apa maksud kita ikhlas dengan dia tu saja? Tak ada lah. Betul tak? Kalau kita ikhlas dengan Allah, ikhlas lah dengan dia tu. Betul tak? Tapi ada keadaan, kita ikhlas dengan dia. Dengan Allah, tapi dengan dia tu mungkin... Saya buat contoh lah kadang-kadang orang duduk bayar rumah ting tekan kind of, uh, uh tak ha. minta tolong saya datuk saya susah apa semua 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 ni kerap lah berlaku saya kadang-kadang tengok dia ni macam jam ni macam ok <laughs> mungkin lah manusia tapi saya bagilah juga ke dia saya bukan nak bagi rumah puluh saya kurang sikit bagi ke dia bagilah 10 dua dia sebab saya mungkin tak berapa nak yakin dengan dia. Tapi saya bagi semata-mata kerana saya ingat Allah suruh bagi pada orang yang minta. So dia minta. Right. Jadi saya bagilah kat dia. Kita pergi ikut tepi jalan. Orang minta kat kita. Kita tengok badan sihat. Tapi dia minta. Kita pun ingat Allah selalu juga bagi. Sentiasa bagi kat kita. Kita pun kadang-kadang bukan perlu sangat. Tapi Allah bagi lebih pun. Kita pun bagi dia tipu dia dengan Allah Ta'ala. Berlaku tak? Kita pun kita ikhlas ke dia. Tapi kita ikhlas dengan Allah Ta'ala. Dalam hidup ni yang penting kita ikhlas dengan Allah Ta'ala. Hakikatnya yang membabitkan ikhlas kita dengan manusia tu ikhlas dengan Allah. Kawan kita. Mungkin kita kawan dengan dia, kita tak ikhlas. Kita tahu dia ni, ni kita rekod dia ni tak boleh percaya sangat. Satgi dia tipu kita. Tapi kita jaga-jaga, kita tolong dia. Kita tak ikhlas dengan dia, kita ikhlas dengan Allah. Tapi ada orang yang memang kita sayang kepada dia, Kerana dia. Disebabkan pribadi dia, disebabkan apa? Dia tak tahu pun kita tolong. Orang macam ni yang kita ikhlas ni, dia mati pun kita pergi cari family dia, kita support. Dia tak? Ini ikhlas. So, enggak Allah kena absolute ikhlas dengan manusia. Kita kena ikhlas dengan Allah saja. Kalau kita tak dapat ikhlas dengan dia. Kita duduk, dia jemput. Kadang-kadang uh, kita, kita hidang makan. Ada orang yang kita tak panggil. Tapi dia main. Aku join sekali Ya. Kita nak kata apa? Kalau kita kata aku tak terima dia makan. Kita tak dapat pahala. Kita ingat kepada Allah. Tak apalah rezeki dia. Tapi dengan dia tu kita tak panggil. Benar tak? Kan? contohnya, Kita mungkin tak ikhlas dengan orang tapi kita tetap kena ikhlas dengan dengan Allah. So kalau kita ikhlas dengan Allah, so kita pun untuk mengelakkan kan. Kan? Wala tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Jangan kamu batalkan sedekah kamu dengan mengharapkan balasan dan juga menyakitkan. Itu arahan Allah dalam Quran. Jadi so, kita pun tak kata apa. Kita bagi, kita tak kata apa. <gul> <Gul> Cuma kadang-kadang orang baik minta. Saya pun, Rokok ada dalam kotak. Dalam poket ni. Rokok tu kan 20 ringgit. Dia minta duit nak beli berah. Haa tu kita. Ha tu memang. Ikhlas dengan Allah tak bagi dia. <laughs> kata rokok dah 20 ringgit. Saya boleh bagi saya kata. Saya bagi berah. Saya ambil. Saya tak boleh bagi duit. Yang tu pasal kita minta ikhlas dengan dia lah. Kan? Saya bagi berah. Pasal Allah suruh saya bagi bila orang minta. Saya tak mau bagi duit, saya takut beli beli ada duduk dalam poket tu. Eh? Wallahu alam. Okay, ada soalan ni. Ada tiga soalan lagi ada tu tapi yang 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 ni saya nak gabungkan jadi satulah. Okey. Ya apakah hukum membenci sama manusia dan apakah hukum tutup sebelah mata? Kalau rakan kerja buat salah demi nak menjaga hubungan keamanan dan pacar. Tuan, tuan Nabi kata man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi. Fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbi. Siapa tengok mungkar, ubah dengan tangan. Tak mampu dengan mulut. Tak mampu dengan contoh hati dah. Dia tak boleh nak join dah. Dia tak boleh. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwabina lillah shuhada'a bil qist. Wahai orang yang beriman, jadilah orang yang berdiri menegakkan kebenaran kepada Allah, saksi-saksi yang adil. Jadi kita saksi yang adil bagi sebuah hal termasuk kawan kita. Cuba hmm. aja uslub lah. Approach. Kadang-kadang kita mungkin nasihat dia dengan cara yang eh tak boleh dia buat dia salah. Kena bagi tahu dia Yalah different orang, different approach ya kita. Tapi kita tak boleh di dalam berdiamkan kebukaran. Cuba aja membenci kawan dia, kita benci dia, kita tak kita bukan benci tubuh dia tu. Perbuatan dia tu kita benci. Sebab tu kita Nabi dalam rekod Abu Sufyan dia lawan Nabi berapa banyak kes. Perangai kerana dia. Tapi akhirnya Nabi kata badakhla darah Abu Sufyan bahawa abid siapa yang masuk ke rumah Abu Sufyan dia selamat. Sebab apa? Bukan tubuh yang dibenci. Akhirnya bila awak taubat, awak kembali kepada jalan yang betul dia ada bersabar dengan kita lah. Okey. Ada lagi masalah? Satu lagi eh, terakhir eh, Datuk bagi kepada nenek Datuk iaitu berkenaan dengan amalan berdoa secara berjemaah di luar solat di zaman salafus soleh. Jadi pandangan Datuk macam mana dalam isu ni? Okey. Ibadah solat adalah ibadah doa adalah ibadat. Doa itu adalah ibadah. Dalam Abu Daud, doa adalah ibadah. Kita disuruh berbanyakkan doa. Kita boleh doa. Doa dalam majlis ni pun boleh. Doa bila orang minta orang sakit pun boleh. Semua boleh. Di mana-mana kita boleh doa. Cuba saja, dia ada beza. Kita berdoa berjamaah secara keperluan. Misalnya, saat kita akan doa, saya juga akan ajak tuan-tuan doa untuk disembuhkan duli yang Maha Mulia Tunggu Raja yang akan ber, uh, operasi besok uh, di Kuala Lumpur kita doa kadang ada kejadian dengan kita jadikan sentiasa doa tu ada di situ dia bukan keperluan apa dah dia dah jadi ritual ritual itulah yang akan mencetuskan ibadah baru yang dilarang yang didabarkan dengan bidah kalau tak misalnya orang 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 berdigal. Kawan kita, Allah kawan kita berdigal. Kita pun akan tak bagi doa pada dia. Siapa dia kawan baik kita. Pakat doa. Sekali sekala berlaku. Tapi kita akan jadi setiap kali orang berdigal satu doa khusus akan bagi. Dia jadi pattern. Pattern tu dia yang tak bagi. Tak boleh. Kerana dia akan membentuk satu satu bentuk baru ibadah. Tapi kalau tiba-tiba Tuan, tuan kawan kita ada sakit. Bagi kita doa sabar-sabar. Kita doa. Hari ini kawan kita tak sakit. Kita doa yang lain pula. Waktu yang sabar. time yang sabar. Cara yang sabar. Lama-lama jadi pattern. Pattern tu dia tak benarkan. Lagu gawah. Ini adalah Mustad Ahmad. dalam ada, riwayat dari Imam Ahmad. Dan berbagai-bagai lagi. Tapi kalau kita doa keperluan bisa saja. Doa setiap habis bayang doa ramai-ramai. Yang ini tak ada. Tapi dalam sembahyang kita doa tak? Doa. Sujud kita doa. Sebab orang kata dia pun sembahyang tak doa. Artinya orang yang kata sembahyang tak doa tu dia tak faham solat. Sujud Nabi suruh doa. suruh doa. Sebelum bagi salam Nabi suruh doa. Lepas salam kita baca doa-doa yang waris daripada Nabi. Allah bi'adhi ala zikri Doa-doa itu Nabi baca tanpa Nabi angkat tangan. Kadang dia doa yang dilazimi. Tiba-tiba hari itu tuan-tuan hari ni kita nak hadapi satu masalah. Kampung kita ni ada masalah sekian-sekian. Barilah kita doa dan kita rabai-rabai. Dia doa rabai-rabai selepas solat di atas keperluan khusus itu. Boleh pun tak? Boleh. <coughs> tapi dia kata ada tempat yang sentiasa buat. <coughs> itu tempat lain tapi bukan di tempat kita. Okey. Assalamualaikum uh, Bagar Datuk. Pada atas pencerahan kupasannya yang telah daripada soalan-soalan daripada kita sepuluh soalan yang telah eh uh, tadi soalan-soalan kepada Bagar Datuk hendak penjelasan. So Datuk nak buka untuk eh uh, ada persoalan yang boleh dikemukakan oleh kepada Yang Berbahar Datuk untuk mendapat penjelasan. Datuk so, boleh lah. Dua tiga soalan yang kita buka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan saya bersama Profesor Datuk Arif Kasa Tuan Masri, Tuan Wadipi, Tuan-tuan dan perempuan sekalian. Soalan ini satu, tapi berkaitan dengan soalan nombor tiga, Encik berbezaan pendapat. Laitu, itu berbalik kepada tanya, Ramadan pemangkin kuah Islamiah. Jadi saya nak tanya soalan ini pemerintah sikit lah. Perbezaan politik kuasa pada kuah Islamiah ni lah. Dulu kerajaan BN, kerajaan PH, kerajaan Perpaduan, kerajaan Medi Yassin. Untuk Bumi Putera, untuk Islam, kuah Islamiah untuk kepada ekonomi dan negara. Jadi, bagi ruang dan peluang kepada kerajaan memerintah ikut apa nasihat yang di Pertuan Agung contoh ya. macam kerajaan negeri yes. Ya? sekarang soal sekarang, sekarang PN kan dulu BN bagi ruang dan peluang mereka memerintah apa yang tak guna kita tengok oh, kan? jadi soalan dia apa pandangan oh, dia? Terbarat, oh apa pandangan tu, tuan uh, Datuk Mufti tentang perbezaan pendapat ni dan bagilah ruang pemerintah hari macam mana pendapat Datuk jauh nak pergi soalan tu soalan dia simple je lah. ya. ada beberapa perkara saya nak sebut yang pertama Politik parti mana mana pun lebih kepada ijtihad. Ijtihad ni pandangan sesi politik. Dalam banyak hal di negara kita ni dan dalam dunia juga kecuali negara-negara yang matang macam di di, di Barat, so dia uh, dia dia mula bahas tentang filosofi kepada politik tu. Tapi dalam negara kita ni, dia tak bahas tentang idea dan filosofi, prinsip politik. Itu so, dia more kepada kejadian-kejadian yang dibuat oleh orang politik. Macam apa tak boleh sokong parti A, eh, tu perangai pemimpin dia sekian-sekian-sekian. Yang ni balas balik, perangai. Kita tak banyak bahaskan core kepada idea parti tu apa. Kalau kita tanya, geng yang masuk parti tu, harta calon dia pun, dia pun tak tahu apa dia prinsip idea politik dia tu. Yang dia tahu parti kami ni kami sokong ni, bos kami ni. Itu adalah politik yang teruk lah. Yang kita nak sebut pun kan. Itu dalam konteks kita. Kebanyakan kita tak memahami idea politik. Kita kepada more kepada isu-isu yang dibuat oleh orang politik. Okey, tak apa. Tapi kalau kita ambil kepada dasar parti-parti politik itu, kebanyakannya istihad, Bila dia boleh ditubuhkan dalam negara kita, artinya uh, dari sudut perundangan dia, ya, di sudut dia sah lah. Maksud negara mengakui lah apa yang ada dalam dia tu di sudut undang-undang. Dan dia isytihad. Bila dia isytihad, kawan ni kata, ini cara berbarita teori dia. Kawan ni walk bari satu manifesto, ini cara dia. Kawan ni cadang cara dia. Semua yang mereka cadangkan itu masih lagi di peringkat teori. Teori. Saya bukan kata kesalahan rasuah ahli-ahli parti tu tak dia ambil kira ke dia ambil kira kalau tidak kalau ahli tu bajak yang rasuah macam dah kita tak bagi kuasa kat dia orang ok let's say kata mereka ini sebuah clean let's say lah kata kemudian mereka nak ambil negara kita kita hanya isytihad badan body yang bagus tapi itu pun belum tentu lagi sejauh badan body tu boleh applicable ramai orang yang dia cakap macam-macam teori bila dia naik buat Dia tak boleh pun Dan itulah kita tengok Dalam negara kita ni Sebelum pemerintah Macam cerdik Bila jadi pemerintah Macam bodoh Macam lah Saya tak kata dia bodoh Dulu benda yang dia Condemn orang lain Yang itulah juga Yang dia jawab Tengok isu Harga ayam Tengok isu Benda yang sama juga Yang Putaran dia sama So Kita jangan fanatik Tentang politik Hatta daripada sisi agama. Saya saya menolak politik agama dalam kat, dalam konteks yang fanatik dia. Kadang-kadang politik agama saya minta maaf lah. Kadang-kadang dulu lah harap law tu pun macam nak jadi balik. Kita dah kapi kalau keluar ugama last kali. Teman politik kita juga. Kalau dia asap kapi, tentu dia tak boleh dengan kita. Tapi akhirnya boleh pun tak timbul pun. Bada fatwa yang dulu dia. Tak ada pun. Okey, baliklah juga kepada sebuah isu. Dulu kawan di Bahar, apa? Raja Rasuah, aku tidak akan bekerja sahabat. Lain kali, tidak sebantai. Tak ada, tiba-tiba orang lain pula. Politik saya, lah. banyaklah keadaan ialah hypocrites, hypocrisy. Nifak. Nifak. Habis itu kita takkan tak perlu. Kita perlu untuk mereka ni pentadbir. Apa yang saya basis saya ialah kita jangan fanatik lah. Kita sokong yang patut-patut lah. Yang pada kita rasa okey. Kita sokong calon tu. Jangan kita hidup dan mati, kita belanja kita semua kat dia. Lain kali tak dapat pun di akhirat apa pun benda tu di sisi Tuhan. Yang duk belanja untuk parti politik ni saya tak tahulah. Allah Allah Tuhan bahawa ketahui. Dia agak-agak dengan dia bagi kat parti politik tu. Dia boleh collect sebagai amal, amal kebajikan dia. Di sisi Tuhan. Di akhirat gelap. Bagilah tempat lain. Kecuali tak bagi. Hatta kadang-kadang orang politik. Dia pergi bagi pada orang miskin. Tak apalah. Dia antara dia dengan Allah. Tapi kalau tak ada nama dia. Dia pun tak boleh bagi. Pasal. Dia ada dua maksud. Pemberian. Dan undi. Okey, sekarang soalan dia, dah mereka jadi pemerintah. Sesiapa saja yang jadi pemerintah, saya dah jawab, kita, dia dah jadi kuasa, dan dapat kuasa, maka pemerintah itu ditaati. Kerana dia pemerintah. Tak ada lah. Selagi bada tidak bu, tidak bukan. Alal bar'i muslim as-sabu wa ta'ah ba'la biyuk bi ba'asyatin. Fa idza ubira bi ba'satit fala sab'ata wala ta'ah. Kita dengar dan taat selagi pada tak bukar. Ah, uh, tidak maksiat. Apabila maksiat kita tak ada, tidak ada dengar dan tidak ada taat. Ad. Nabi lantik satu orang jadi ketua. Bawa satu petrol para sahabat pergi. Ketua dia marah kat dia pun, pasal tak ikut cakap ke apa. Ataupun tak buat arahan dia sebaiknya. Dia jalakan api. Arak ar badui Dia jalakan api yang banyak. Dia suruh mereka tu semua masuk lah api. Bila nak suruh Masuklah api, sahabat kata, kita ikut Nabi Muhammad ni sebab tak boleh masuk api. Macam mana pula kita nak masuk api? Oleh kerana duk tak bau, tak bau, lambau sehingga api pun sejuk, ketua tu pun dah bagi resident dia balik dah bila balik pada Nabi SAW Nabi kata lauda wa kharaju kalau mereka masuk wa kalau mereka masuk mereka takkan keluar lah maksudnya batilah cuba tengok sabuan appointed by the prophet SAW Nabi yang lantik tapi sahabat guna akal kita tak follow lah benda ni siapa dah against logic kita So kita dalam politik dalam apa saja, kerajaan yang dibentuk kita taat. Bagi dia berberitah. Selagi pada dia tak buat mungkar apa dan dia tak dijatuhkan dengan cara yang bersenjata ke apa tak. Haram. Kita taat. Kada hati Allah wa Rasul wa ulil abri bikum. Taat Allah, taat Rasul dan ulil abri bikum. Fa irtada zaqtu fi syait farudduhu ilallahi Allah wa Rasul. Jika kamu berselisihlah satu benda, kembali kepada Allah dan Rasul. That's it. Dia punya prinsip dah. Kalau kamu berselisih tentang kerajaan, kamu balik kepada Allah dan Rasul kata apa. So soal dia, bila dia beritah, kita bagi ya. Tapi sistem negara kita, dia demokrasi, bukan kita yang bagi. Sistem negara ni, dia bagi parti-parti lain sebuah ada, parti-parti lain tu ada lah. Di parlimen, dia pun lawan lah berkelahi. Kawadi kata kawadi, kawadi kata kat kawadi. Kan? Satu hiburan lah kita tengok. Kan? Satu hiburan lah. Tapi exercise juga otak. Sebahagian negara tu tuan, tuan cakap tumpah ayat kopi atas wajah pemimpin pun mati dah. So we enjoy the freedom that had be given to us. Uh, yang diberikan kepada kita tapi kita macam tu lah sebagai muslim kita nak sadar kehidupan sebagai muslim problem dia fanatik bila fanatik dia tak boleh tengok dah pemimpin dia salah absolutely salah dia dok kata betul situ dia dok kata betul situ macam orang Arab kata kan macam tu tak duduk dengar kan daripada jauh tak nampak satu orang kata gagak satu orang kata kambing gagak kambing gagak kambing dia kata gagak kambing. Duduklah apa? Tengok terbang. Ada orang kata gagak. Ya, kambing apa? Kambing. Mereka terbang. Kambing terbang. <laughs> ya, tak payah. <mau> <laughs> apa Pasal ada jenis macam tu. so, terima kasih. Kata-kata <laughs> ya. lagi. Selamat Politik satu berideaas soalan anak kedua tu payah sikit tapi soalan yang pertama lah saya jawab tuan-tuan saya nasihat diri saya lah bahagian pertama tadi yang sambung dan juga pada anak-anak muda yang menonton hulurkan keupayaan kita ke perkara-perkara yang lain yang bermanfaat dunia dan akhirat kita jaga dia kepada ketaksuban politik. Kepada apa-apa kumpulan saja. Ia berbazir. Tuan-tuan tengoklah parti-parti politik ni. Dulu yang apa yang dia kata dia tak buat, semua pakat buat belaka. Mereka berbolak balik. Kalau kita berjuang kerana nak mendudaikan hasrat mereka tu, kita membazirkan umur kita because the ground of politics is compromise and the ground of religion is principle. Politik dia akan buat apa saja asalkan mencapai tujuan dia. Saya Allah takdirkan sebagai manusia kerdil ni. tapi kebanyakkan pada Menteri yang baik tu adalah jumpa saya secara peribadi di pejabat dia. PM ni. Banyak kali saya pergi. Setiap PM ni saya pergi. Dan saya juga bertanya tentang kenapa dulu dia kata macam ni sekarang ini, kan. Semua mereka akan jawab sama. Kalau kita tak buat macam tu, sekarang kita tak boleh merintah. Yang pada sama. Di atas kejadian yang berbeza-beza. Kita tepat buat itu. lah, saya pun dia gudahlah darurat. Tapi dulu dia juga yang kata pada tu dia takkan buat. Kalau dia tak kata tu tak apa. Siapa? Tuan-tuan, bubuh -tuan, lah dah bau gabak. Hatta. Hatta. Yang sebuah lah. Yang pakai lebay ke, yang pakai cokok ke, yang pakai jubah ke, yang pakai baju Melayu ke. Kal sikit sangat kot yang tak buat duit dengan politik deh. Kebajakan je buat duit lah dengan politik. Sari Yodai mungkin tak buat. Tahun kedua mungkin tak buat. Tapi kalau tiga, empat tahun berkuasa, dia pun akan kain panjang juga Siapa yang pernah berurusan dengan sebuah perikat, dengan berbagai-bagai latar parti politik, dia akan tahu sebuah penyakit, penyakit ini ada kepada sebuah parti politik banyak dan sikit saya. Parti badan yang banyak, parti badan yang sikit. Yang tu saya. Hatta dia kita sebut pasal majlis pebadaran kita Orang tanya, saya juga kenapa tak diistiharkan Bukti tak cadang supaya kita dia ramai orang Islam. Banyak buat program perkabungan sudah lah. Kagar kota Islam berapa? Saya kata akhirnya you tonggang perkataan Islam. You prove dulu bersih, elok dan teratur. That is Islam. Rather than you gudakan daba itu, tapi tak ada pun Islam itu di situ. Sebab akhirnya you akan tongkang perkataan itu. Yang akan jadi bangsa ialah perkataan itu. Orang selalu pergi perlih darusulah Kita tak, perkataan darusulah tu bukan bukan rasmi dan tak ada siapa uh, toku tak tak pernah pun berluluskan perkataan tu. Ada orang pagi. Saya tak pernah sebut Darul Sunnah Orang ada sebut cuma kata ada saya malah ada nak dafi dia tapi sebenarnya tidak ada. Setakat ni perlis saja. Saya pernah ada cadang Darul Hikbah kadang dari lah Tapi belum Belum dapat perkedal ke apa. Dia perlis saja. Orang kata nak bubuh nama supaya kita sebenarnya you prove yourself first. Otherwise kita akan jadikan agama sebagai satu tugasan. Yang kedua tentang tuan-tuan susah sekali ini cuci baju pun dah. Cuci kapek kotak pun dah. Cuci diri kita sendiri payah. Kita doa Allah bakti nafsi taqwa hawa zaki, hawa adda khairan Ya Allah, sujud kita, kita minta supaya Allah bersihkan diri kita. Kita saja tahu diri kita bersih tak. Kita saja tahu kita hasad kat orang ke tak. Kita tahu. Macam mana kita tahu? Apabila sembahyang kita itu lebih lazat. Solat malam kita lebih lazat. Bacaan Quran kita lebih lazat. Diri kita lebih insaf dalam bagi kita. Bukan nak pretend. Semua orang boleh pretend. Jalan, tunduk. Tunduk. Lalu dengar tiang Astagfirullahalazim. Tiang boleh. Tapi ketakuan kata syifa kan laqad raaitu umar bin khattab idza masya asra walaupun sebahagian kata riwayat ni tidak betul kuat tapi benar aku telah lihat umar bin khattab bila dia jalan cepat wa idza takallama asma bila dia cakap jelas semua orang dengar wa idza daraba auja bila dia pukul sakit tapi dia orang yang takwa di kalangan kami penyakit kepada diri ini tidak ada boleh kita picuci dengan dia dengan istighfar dan zikir. Setiap orang melazimi istighfar yang banyak. Zikir yang banyak. Subhanallah. Allah jadikan diri kita ni ajaib. Tuan. You take your time, duduk dengan Allah saja, istighfar sampai beratus-ratus kali, then kita akan rasa apa diri kita. Tanpa perlu beritahu, aku sehari tahu tengok ni, tasbih Tu Ibnu Jauzi kritik orang yang jalan sambil pegang tangan bagi tasbih. Dia kata padanya ada riak. Talbis iblis, iblis dia kata. Permainan iblis. Kalau betul dia jujur istighfar, dia tak ada dia Allah. Why you want to show off? To let every people do. that you doing zikir. Masih apa ada semua orang tahu kita nak buat zikir. Tapi itu atau Waz kita sembahyang kat orang terus dia kotorlah diri kita. Kita tahu kotorlah diri kita ni kita taulah diri kita sendiri. Bila hari kita bersih jiwa kita kita pun tahu bila hari kita kotor diri kita. Kita juga tahu dan al afwa wal afih. Ada lagi soalan? Hah, kah bahasa kita? Saya dengar ada-ada Siapa nak tanya soalan positif. Ah, <tik> oh. Kenapa solat Bacaan bahasa Arab <tik> Pertama kenapa dia bahasa Arab? Jawapan yang pertama kerana demikianlah itu merupakan format yang Allah bagi untuk kita semua. Satu. Hak tu dulu jawapan dia. Pasal apa? Pasal ibadah dia tauqifiyah. Why? Bekas macam tu dia datang. Tapi tuan-tuan bayangkan jika sekiranya kita semua sembahyang dalam bahasa masing-masing. Fatihah bahasa Melayu, bahasa Arab ada, bahasa Perancis ada, India ada, Tamil ada. Kita tak akan jadi umat yang satu. Betul tak? sekarang ni tuan-tuan pergi ke Mekah kita tak kenal dia ni tak kenal mamak ni tak kenal mamak tu tak tahu apa Allahu Akbar Allahu Akbar Al, semua duduk dalam saf sama Degak Allahu Akbar Allahu Akbar semua tahu Allah Maha Besar saya belum cerita tentang bagaimana keindahan dan begitu hebatnya bahasa Arab tu. Tapi nak cerita di seluruh kesatuan. Kalau tidak, Allah jadi anyway dia tak tahu apa Allah kebar. Melayu tak tahu. dia besar dekat Allah maha besar, Allah maha besar. Kan? Idea dekat Allah akbar kan? Berillahi. Apa? so, bahasa telah menyatukan kita semua. Whatever orang tu, dia tahu Bismillahirrahmanirrahim. Dia boleh baca Al-Quran. So panjang kalau nak bahas benda ni tapi the basic of our religion ke ajaran agama kita bagaimana dia unitekan kita semua dalam satu sebagai satu umat. Okey habis. Tak ada yang nak nengoklah. Okey. Baiklah ni kita nak ke sebenarnya kita Lancaran Sebelum saya, saya Kita ambil ruang ni sikit Kita berdoa pada uh, Dulia Mahamulia Raja boleh, Yang akan uh, operasi kaki besok Dan kita minta supaya Allah berikan kesembuhan Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Hamdan yuafi wa yukafi Ya Rabbana lakal hamdu Kama yanbaghi li jalali wajhika Wa azimi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Allahumma ya dzal jalali wal ikram ya hayy ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin ya samia'ad du'a ya mujibash sha'ili la ilaha illa anta ya Allah berikanlah kesembuhan dan kesihatan yang baik kepada raja pemerintah kami Berikanlah kesembuhan yang menghindarkan segala kesakitan dan berikanlah kesembuhan dengan kesembuhan yang baik dan diberkati umur dan perjalanan hidup dan pemerintahan bagi negeri yang kami kasih ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Kan tadi untuk sesi segmen pertama kita berakhir Jadi majlis merakamkan setinggi-tinggi bahagian dan terima kasih kepada yang bahagia Datuk yang telah mencurahkan ilmu pada kami pada pagi ini Sesuai dengan tajuk Ramadan Pembangkit Ukuah Islamiyah Maka marilah sama-sama kita jadikan Ramadan ini Sebagai bulan memantapkan ukuah antara kita Mungkin ukuah yang sedia ada terjalin antara kita sudah menjadi longgar Merelah sama-sama kita menjadi kerajaan baru kita titik permulaan Untuk menggerakkan kembali ukuran yang longgar Bagi menjadikan Majlis Perang Kanga sebagai sebuah entiti kerajaan Yang benar-benar bersatu Dalam menghadapi apa jua rintangan dan halangan Dalam melaksanakan tanggungjawab Yang diamanakan oleh Allah Oleh Allah subhanahu wa ta'ala hmm. Hadirin yang amatik Allah Sebagaimana yang sedia maklum, pada pagi ini juga kita akan melancarkan program Perlih Cikir peringkat majlis orang kangar dengan kerjasama Jabatan Mufti dengan polis dan bagi menjumpulkan amanah ini majlis dengan segala hormatnya, silakan yang wakil Datuk Mufti bersama-sama yang musa Tuan Ibu Tuan Ibu Tuan Ibu Tuan untuk melancarkan program perlis berzikir dengan segala hormatnya dipersilakan